Hai guys, macam biasa, adakah Ubay fit for action? Dalam show ni, korang pun dah tahu kan, saya ni akan cuba menjadi seorang pelakon yang sangat-sangat profesional dan dibantu oleh guru-guru yang betul-betul hebat. Dan ini hari, rasa macam nak buat kelakor. Tapi tak tahulah saya ni kelakor ke tak. Sebab itulah, hari ini kita ada satu guest pelakon yang comel, legend, hesmus dan yang paling penting kelakor. Abang Robby. Rukio. Farazia. Rambut Farazia. Rambut Farazia. Ya ya. Terima kasih kerana sudi jemput saya. Assalamualaikum. Okey, nama saya Robby aka Pak Godi, seorang pelakon, pelawak dan selamba. Apa khabar abang? Apa khabar? Alhamdulillah abang. Abang macam ni, abang tengok. Itulah macam lupa soalan tu tapi dah dapat balik. Dia dah mai balik dah. Sebagai seorang pelakon, apa penting untuk dia melawak? Dia biasanya kalau pelawak ni, dia lain orang, lain dia punya pendapat. Macam kalau abang tanya abang, kalau abang tanya abang, pertama muka tak main insum. Muka mau biasa-biasa. Mana ada pelawak insum? Ada. So far tak ada. Tak ada kan? Ada. Ada. Haknya. Ni. Ini sebab rambut. Oh, sebab rambut. Kau cukup kotak tengok. Buang bulu gini tengok. Oh, memang tak jadi lah. Apa nama ni? Abang dulu kalau nak jadi artis, memang cita-cita abang nak jadi pelawak. Abang tak mau jadi lain. Memang dah tetap kan? Memang nak jadi pelawak. Nak jadi pelawak. Dan bila dah jadi pelawak ni, abang rasa apa yang penting untuk jadi pelakar pelakon ni? Pertama, setengah orang dia banyak study. Setengah orang tu, dia banyak tengok cita-cita pelakar. Maksud komedi bagi pendapat setiap hati lain saya punya pendapat, pertama menghiburkan dan sambil bagi orang tu hilang stres, gelak-gelak, terhibur. Bagi pendapat saya very simple and solid. Okay, tips pelakon biasa dengan komedi. Macam kita tahu kan kalau pelakon komedi dia marah ada dua. Marah biasa dengan marah komedi. Kalau macam abang. Kalau komedi dia marah, muka yang macam ni. Mata cakap berdiri ataupun macam ni. Sama kan? Sama. Bongkok dengan tegak kan? Abang faham kan? Faham. Kau menangis macam mana menangis? Menangis dalam keadaan komedi. Nanti buat gini. Itu asli. Itu asli selera. Jangan. Itu takut. Kalau kita nak takut, kita takut kan? Kalau saya ni cerita susah makan. Takut. Mau sampai. Nampak kat sini pula. Nampak pula. Marah dalam ketegangan. Hang stres, hang marah tapi hang komedi. Apa ni? Hang tak sampai duk. Ni pimping. Ketak-ketak pun benda. Hang apa? Poi imun lah. Senyum malim lah. Tak boleh macam tu. Macam mana nak bagi orang gelap? Macam mana nak berlakon? Nak nampak dalam TV, dalam kamera, dalam film semua tak cantik. Hang ni aku ajak lain. Hang buat lain. Aku tak suka betul lah. Ajak budak-budak macam ni. Cakap pandai tulah ni. Baca tu study dah tahu semua bila kita bagi sebiji. Tak mau dah. Aku nak belah kalau tutup kamera. Sekarang ni abang nak bagi tips sikit-sikit kan? Yes. Kami nak belajar macam mana nak dapat punchline tu macam mana? Mestilah nak. Ha, kalau macam tu jom. Cuba tempat biasa studio ah. Tempat biasa. Ha. Punchline tu penting. Punchline. Apa-apa kau nak jadi pelawak kan, hang kena punchline tu mau jadi. Kalau cantik pi. Satu auditorium boleh gelak. Satu apa? Auditorium. Ha, ini kita cerita yang besar-besar. Okay. TV semua orang gelak. Aku bagi hantikan kecil. Ya. Kenapa ayam bangun awal? Saya dah pagi. Dia bangun. Tak sampai. Kenapa ayam bangun awal? Sebab dia tidur cepat. Nak gelak-gelak kata menggelak. Okey, ya. Okay. Kelakor. Ha, satu lagi. Jadi. Status apa yang buat kita happy? Status apa yang buat kita happy? Kahwin. Status kahwin? No. Kan? Jawapan dia, status juta ringgit. Oh, itu ini. Anda kan? Satu lagi. Kalau kita ada masalah, masalah tu tak boleh selesai. Okey. Apa kita nak buat? Kita berfikir. Bukan lele, mu jawapan mu kelakar mana? Saya tak tahu. Dia ada dua. Dua. Satu pisang. Satu pisang. Ha. Kedua dia, tukar masalah. Saya seorang filem, seorang bisnes. Ha, nampak benda-benda. Nampak benda macam tu sampai. Hang cuba buat. Oh, terus masuk. Hang buat. Dalam banyak-banyak paku. Ha? Paku apa boleh makan? Itu semua klise. Klise. Kumpul melah pucuk paku.
Macam mana abang tahu? Loh. Itu lawak dah jenam. Tahun 1978. Aduh. Okay, saya gibab, saya gibab. Hang apa hang gibab? Aku lagi gibab tengok hang tau. Baik kalau macam ni, baik enjoy more makeup artist. Relax lah. Duduk kat pintu relax lah. Ha, baik enjoy more. Makeup, belajar makeup. Tak payah kacau apa-apa. Jadi aku tutup kamera mana? Aku tutup kamera. Kacau ni, ni pula. Aduh. Aduh, jadi war pula. Buang. Tok Adi dah buat kelakor bang. Punchline pun dah deliver. Tak kelakor juga. Tak apa lagi nak buat? Maksudnya tak sampai, tak jadi. Tak sampai. Saya buntu-buntu. Itu yang untung ni dia pelawak ni. Untung? Ah, kalau hang tak dapat, punchline tak sampai, hang edit. Edit tu apa pula? Edit tu macam spontan. Spontan? Ah, spontan. Otak tu kena pick up laju. Ah, ni satu lagi. Kalau punchline tak jadi, hang kena elip. Contohnya kalau hang buat kerja kan, hang kena berfikir, otak kena laju. Hang tak boleh stop. Kalau hang stop, hang jadi benda tu jadi jam. Sekarang ni kereta aku, hang pun main. Ah, kereta kat tepi jalan, kereta aku rosak, hang main. Aku tengah nak start. Kereta rosak ke bang? Tak boleh start. Tak boleh start. Siapa? Saya tak tahu. Hang pun main. Hang boleh pun main. Hang buka apa? Ini pintu. Oh, pun dia. Jadi aku start kat sini. Okey. Bonet kat sini. Oh, bonet situ. Sini. Ui, banyak rosak ni bang, banyak rosak. Banyak rosak. Banyak rosak. Tak boleh start macam tu. Pasal start tu kita tak tahu lagi, kena siasat dululah. Hang foreman ke bagi wire? Saya foreman. Ha? Foreman. Foreman kena tahu pasal wiring. Senang macam ni ah. Okey. Hang boy naik kereta kan? Pinjam kucing. Kereta kat sini. Boleh apa ni? Oh, naik kereta saya. Ha. Tak ada pun hang duduk sini, main kucing kereta hang, aku pergi panggil foreman lain. Aku ada duit, aku ada bawa cash. Nampak kan? Aduh sini, buat. Ay, buat. Hang buat. Tapi tu dah aku buat lagi dua kali. Driver. Ha. Mekanik. Ha. Mekanik, driver. Ha. Okay. Assalamualaikum ni, siapa ni? Rosak? Oh, rosak lah. Tak boleh start lah. Tak boleh start, jangan risau. Apa guna nak saya pakai baju overall? Oh, yo. Ha. Saya boleh pemen. Oh, silakan tengok. Okay. Cabut kunci. Ni, oh ni senang ni, ni. Dia punya plug, tak plug in tu. Oh, OCC semua tak boleh pakai ni. Hang dah pakai OCC ada kapas. Ha. Ha, dia punya perisa pun tak cantik. Oh. Tak, kalau kereta, minyak hitam pun kita panggil perisa. Perisa? Ha, perisa tak cantik. Okey? Okey. Okey, okay, cuba start. Start, start. Ha. Tak sampai apa benda. Aku tunjukkan hang tadi, aku jadi pomen buat aku kelekau. Aku jadi tukang bawa kereta buat aku kelekau. Hang tak sampai macam mana? Tak boleh. Oh. Datang idea susah. Buat bunyi kereta pun susah. Hang tak fokus. Tadi kata semua boleh buat, dah ready, dah prepare buat semua. Hang tak kata fast learner. Tadi benda senang, pajak pun tak sampai semua. Itu tadi. Tadi apa yang sama lah juga. Ha, jadi pada hampa kat luar, nak jadi pelakon ke pelawak ke apa anak seni ni, yang pertama sekali kena confident diri sendiri, yakin boleh buat, fokus, jangan main-main. Benda ni datang, benda-benda macam ni datang sekali. Kita kena buat betul-betul. Jangan sambil lewa. Bila sambil lewa, tengok jadi macam ni. Wah pun tak boleh.